Selamat datang ke rancangan Kenali Dialek Kita. Hari ini, kita akan mempelajari dialek negeri Kelantan. Membuang dalam dialek Kelantan ialah tohok. Tohok. Contoh ayat, acu tohok sampah di dalam tu sampah metah. Tembikai dalam dialek Kelantan ialah timun cino. Timun cino. Contoh ayat, pergi beli timun cina di kedai Pak Ya metah. Kasihan dalam dialek Kelantan ialah nyaknyo. Nyaknyo. Contoh ayat, dok baik awak-awak gitu, nyaknyo ke dia. Susah untuk dibuat kira bicara atau berunding dalam dialek Kelantan ialah payah baso. Payah baso. Contoh ayat, tak soh dok suruh dia buat gapo lah, budak tu payah baso benar. Bercakap tidak benar atau berbohong di dalam dialek Kelantan ialah pelawak. Pelawak. Contoh ayat, mu jangan dok pelawak gak kau mok pok mung. Sekian dahulu rancangan Kenali Dialek Kita. Terus hayati keunikan dialek Kelantan dalam episod yang seterusnya.